Ya. Ada dia buat tempat baju jemur. Oh, iya. Ini dia ubah dia. Ya. Macam nampak ya? Ada. Dia beli dia tiga hari macam nampak. Dia bingung dia. Dah ada dia. Ada dia kan? Aku tengok ni. Aku jadi pergi muka. Buka buka hari. Buat apa? Ini pakai tu. Dia dah jadi minum malu dah. Boleh tak? Ini dia kali mau ambil dah tadi ni. Dah kali mau panjat. Ya. Ayang, ayang lipat. Ayang lipat. Ada ada. Oh tu, dekat Omat. Omat, Omat ada Omat. Ada ah. Banyak mu.
pi tengok. Itu dalam 20 minit kita nak campur-campur kan. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa ila ardi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam kafatul anbiya wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wa ila shaykhu lillahi lahumul fatiha a'udhu billahi min syaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Thank you.
Thank you.
Bersama mu
Thank you.
ini pada. Jalan.